Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang hormati sekalian, sekali lagi kita bertemu dalam ruangan Aura 13. Sempena dengan pemilihan AMNO 2013 ini, terutamanya kita mengkhususkan kepada pemilihan untuk merebut jawatan di Majlis Tertinggi AMNO. Sebagaimana yang diketahui 25 jawatan itu, 25 kedudukan kursi itu dipertandingkan dan dalam dalam kursi itu sebagaimana yang diketahui ada yang di atas sekali presiden, timbalan presiden dan juga tiga naik presiden. Untuk pertandingan kali ini kita ada enam calon-calon naik presiden. Salah satu daripada calon itu para penonton yang sedang menikuti siaran ini ialah Tan Sri Isa Abdul Samad yang kita datangkan ke studio pada hari ini. Dan saya terlebih dahulu mengucapkan selamat datang kepada Tan Sri. Selamat datang Tan Sri dan uh, kita pun mengalung alukan kedatangan Tan Sri di IMR studio kita ini untuk berbincang beberapa perkara berkaitan dengan pemilihan AMNO uh, 2013. Kita nak mulakan Tan Sri. Uh, saya dah tengok sedikit latar belakang Tan Sri dengan membaca uh, dalam Wikipedia dan sebagainya. Kita dapati setengah daripada umur Tan Sri, setengah. Setengah daripada umur Tan Sri ini sudah bekerja uh, terlibat langsung dalam AMNO Maknanya daripada kepala sampai ke kaki ni boleh dikatakan amno lah. Kalau digoris tu keluar darah tu darah amno lah. Sebab itu saya saya lihat uh, jatuh bangunnya Tan Sri ni apa pun masih amno. Apa pun masih perjuangan. Apa pun masih semarak semangat perjuangan itu. Apa rahsianya Tan Sri? Dia saya punya pegangan satu sajalah. Pertama kesetiaan kepada parti itu memang menjadi pegangan kepada saya. Itu sebab apa pun berlaku pada saya dalam politik, saya terima dengan hati yang terbuka. Dan yang lebih penting daripada kesetiaan itu, saya sentiasa mempercayai kepada takdir. Dan itu yang menjadikan saya mempunyai pertimbangan yang lebih rasional, yang lebih baik dan tidak terlalu mengikut perasaan. Tapi kalau diikutkan, kalau tanpa mempercayai takdir ini, Tentu kita akan lakukan sesuatu yang akhirnya bukan saja merosakkan diri tapi mengosakkan organisasi parti kita itu sendiri. Itu pegangan saya lah. Okey. Tan Sri, uh, saya tengok dalam dalam ucapan-ucapan Tan Sri dan dalam juga dalam temu bual temu bual, Tan Sri nak bagi kepada AMNO ni secara berterusan. Ada dua Tan Sri nak bagi. Satu ilmu dalam hal pengurusan parti yang terbesar 3.5 juta ahlinya, satu lagi ialah experience ataupun pengalaman Tan Sri pengalaman yang begitu banyak daripada ahli dewan undangan negeri, exco-nya, kemudian tu menteri besarnya, kemudian tu menteri kerajaan pusatnya, kemudian tu sekarang terlibat dalam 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 giant organization, giant companies ya yang dipanggil sebagai FGFV VH ya, Felda Global Ventures Holding dan sebagainya. Kita lihat bahawa uh, dinamisme Tan Sri dalam memberikan sumbangan itu sangat hebat. Ya, saya, yang apa yang saya nak sebutkan ini tadi soal nak memberikan ilmu dan pengalaman. Pengalaman yang macam mana dan ilmu yang macam mana dalam konteks sekarang ni Tan Sri, konteks amno sekarang ni yang Tan Sri nak serahkan, nak berikan, nak infakkan kepada amno. Itu sebab bila saya membuat keputusan untuk bertanding sebagai salah seorang calon net presiden, saya menyatakan kepada pemimpin perwakilan amno, matlamat saya hanya satu iaitu untuk menyumbang kepada parti bagi menghadapi pilihan raya yang ke-14. Maknanya berdasarkan perkara yang saya ada, mungkin ada sedikit sebanyak kelebihan dan sebagainya. Pertama, tentulah dari segi pengalaman. Ya bila sebut pengalaman tentulah pengalaman berpolitik, pengalaman menguruskan parti. Ini yang saya tawarkan kepada perwakilan amnu untuk Uh, memilih saya sebagai salah seorang net president. Kerana saya katakan saya ikhlas untuk saya naik pangkat lagi tak ada. Sebab yang menjadi presiden dan timbalan ialah rakan-rakan pek saya. Dan saya pun tidak ada hasrat untuk menentang mereka. Okay. Ha, uh, jadi itu sebab saya kata dalam UMNO ni ada lima orang saja yang lama yang ada pengalaman. Yang ada memegang jawatan Pertama Tengku Razali yeah. ni kita anggap sebagai super senior yeah. Peringkat yang kedua ialah Datuk Najib yeah. Saya, Tansi Muhyiddin Nazri dan uh, Tansi Syaril yeah. Jadi dua daripada lima ini Sudah memegang jawatan yeah. Datuk Nazri dan Tansi Syaril tak mempertanding yeah. Saya kata saya tinggal seorang saja <laughs> uh, Pemimpin lama uh, UMNO Yang nak bertanding Dan harapan saya Saya dia beri peluang bagi menduduki kursi naik presiden yang secara automatik akan duduk dalam pengurusan parti. Itu yang saya tawarkan khidmat saya lah. Saya nak ambil perkataan tadi kita Tan Sri kata perlu AMNO menyediakan dirinya bagi menghadapi PRU yang ke-14. Kemungkinan PRU ke-14 Tan Sri kalau ikut susunan yang lama-lama lah -lama, mungkin 3 tahun setengah ya. saja daripada sekarang ini. Okey. Uh, jadi kalau kita lihat uh, negeri Tan Sri ya eh, negeri 9 ya. Eh, majoriti dari segi kerusinya empat saja dan dan kita tengok Perak pun empat saja terengganu dua saja misalnya jadi maknanya kalau kita tengok badai badai yang dibawa oleh pembangkang badai yang dibawa oleh pakatan rakyat nampaknya begitu hebat daripada johor melaka negeri Sembilan sampailah kepada perlis dan Sabah mungkin juga Sabah dan Sarawak. Jadi maknanya apa ramuan yang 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 Tansi nak bawa? Ramuan tu, ramuan yang Tansi nak bawa kepada AMNO bagi menentukan paling tidaknya dua parti majoriti itu dapat semula setelah hilang dua penggal ini. Pertama, AMNO mesti terus menjadi parti yang kuat dan diyakini oleh orang bukan Melayu, khusus yang orang Melayu. Kalau kita tengok senario pilihan raya yang ke-13, kita dapati sokongan orang Melayu kepada AMNO dan calon barisan begitu baik sekali, meningkat. Yang jadi masalah kita ialah rakan-rakan di dalam barisan nasional, MC, gerakan, sedikit MIC kerana tim mereka tidak dapat membuat prestasi yang baik. Oleh sebab itu, strategi kita yang mesti kita lihat ialah bagaimana AMNO boleh menambahkan lagi. Menambahkan lagi sokongan orang Melayu kepada AMNO. Termasuk generasi-generasi generasi muda. Anak-anak muda Melayu yang sudah layak menjadi pengundi terus menyokong dengan harapan rakan-rakan kita dalam komponen dalam masa setahun dua ini boleh memulihkan kedudukannya bagi menambahkan lagi sokongan aa, kepada barisan nasional itu. Walaupun mungkin tidak sebaik dulu tetapi kalau ada peningkatan yang lebih baik daripada pelayar yang ke-13 saya yakin dan percaya kita akan capai kejayaan. Tanseri saya saya nak pergi kepada satu perkara yang berbeza sikit ya. Uh, kalau kita baca tulisan-tulisan, dan -tulisan, ucapan-ucapan Tun Dr Mahathir ya uh, dalam check date ya. Uh, kita dapati um, beliau sangat kritikal persoalan mengenai uh, tidak ramai orang-orang yang berilmu, profesional-profesional dan sebagainya masuk dalam UMNO berbanding berbanding Tanseri ya dengan over the other side. Disebabkan dia kata pintu tidak begitu terbuka di peringkat bahagian dan sebagainya. Dan uh, saya nak kaitkan dengan dengan Tan Sri ni Tan Sri 64 tahun, nak berikan ilmu, nak berikan kemahiran, nak berikan pengalaman dan sebagainya. Tidakkah Tan Sri merupakan salah seorang daripadanya yang menutup pintu itu? Ini soal membawa orang muda di dalam parti. Ini satu perkara yang penting yang sering disebut oleh Tun Mazin. Itu saya setuju masuk pimpinan sekarang Datuk Najib juga. Pertama, UMNO misi mengubah sikap. Maknanya misi menerima seramai mungkin orang muda di dalam parti termasuk golongan profesional ini. Jangan dihalang. Jadi jadi yang menjadi penghalang ialah kerana sebahagian pemimpin kita rasa takut kedudukannya tercabar. Tercabar. Ha, ini akan merugikan parti itu satu bab. Ini yang disebut meremajakan parti. Yeah. Kalau kita nak remajakan parti, bukan makna kita buang orang lama. Yeah. Orang lama kekal, orang baru mesti ditambah. Yeah. Ha, barulah. Sebab yang lama pun dulu, sebelum dia jadi lama, dia pun baru juga. <laughs> jadi, jadi proses itu berjalan. Yeah. UMNO sebenarnya memang tidak ketandusan pemimpin. Dari dulu. Sebab kita mempunyai proses Aa, kematangan, pengalaman tu berjalan dengan baik menerusi pergerakan pemuda, wanita, sekarang ada puteri. Cuma akhir-akhir ini ditimbulkan kerana kesusahan yang nak masuk ni. Yang nak masuk menyertai parti. Ha, itu. Kalau dikatakan saya menghalang, itu tidak begitu tepat. Kerana saya tidak menghalang sesiapa. Cuma saya kata saya mewakili orang lama. Kerana dalam parti hari ini saya fikir 50% lebih masih lagi orang lama yang menguruskan parti. Jadi kalau kita tolak orang-orang lama macam saya ini pun satu kerugian juga. Ha, kerana yang di bawah tu begitu ramai. Menjadi amalan kepada UMNO dari dahulu pun kombinasi antara lama dan baru ini yang menjadikan parti kita berterusan ha, hidup sampai sekarang. Balik kepada perkataan meremajakan apa ni, Tan Sri, dalam tulisan-tulisan dan juga ucapan-ucapan yang saya dengar, ada dua perspektif dalam kita melihat meremajakan. Satu, meremajakan dari segi umur. Nombor dua, meremajakan dari segi fikiran berfikir, meremajakan daripada cara bertindak, meremajakan dari segi pemerkasaan, meremajakan dari segi membentuk kepribadian dan sebagainya. Itu yang nak diremajakan bukan hanya barisan umur-umur muda begitu ya. saja. Yang mana Datuk tadi? Itu betul. Dari segi meremajakan AMNO pertama individu itu. Kalau ramai orang masuk AMNO yang muda-muda, maknanya AMNO boleh remaja. Di samping yang lama itu. Besar. Yang kedua ialah dari segi pendekatan kita Pendekatan UMNO mesti sentiasa remaja Sesuai dengan keadaan semasa Tujuan UMNO itu tak perlu ubah Saya fikir enam tujuan yang ada dalam perlembagaan parti Memang relevan sepanjang masa Iaitu dari segi Islam, negakkan syariat Islam, agama, resmi Kedokteran Raja Melayu, bahasa Melayu sebagai bahasa pangsaan Hak istimewa Melayu Apa lagi Ha, bangun main peranan menyatu padukan masyarakat berbilang kaum. aku ha, kesemua ini memang relevan. Cuma yang kita nak tekan ialah pendekatan, approach kita. Bagaimana? Umpamanya golongan muda hari ini tentu tak boleh di pendekatan ni tak sesuai zaman saya jadi pemuda UMNO atau baru-baru masuk UMNO tahun 72. Tentu berbeza. Ha media umpamanya. Hari ini media baru menguasai pemikiran dan minat golongan muda. AMNO juga mesti mampu untuk penetrate untuk menguasai bidang ini supaya kita dapat memberi pandangan-pandangan yang tepat dan menasabah supaya yang boleh diyakini. Ini yang maksud saya meremajakan AMNO ini bukan saja seperti sebut tadi dari segi umur tetapi saya melihat dari segi pendekatan. Nah itu amat penting. Okey, Tan Sri ya, satu lagi tadi saya saya simpan sebenarnya soalan tadi tapi patutnya ditunjukkan lebih awal lagi tadi. Tan Sri mengatakan Tan Sri cukuplah sampai jadi naib presiden. Hmm maknanya tidak berniat nak jadi timbalan presiden apa lagi tidak berniat untuk menjadi presiden disebabkan faktor-faktor uh, uh, persamaan antara presiden dengan timbalan presiden paling tidak daripada lamanya berjuang dalam parti daripada faktor umur dan sebagainya um, agak-agak tan serilah eh? uh, kalau misalnya ada orang yang lain macam tan sri juga mengatakan cukuplah aku di sini aku akan menggunakan kedudukan yang ada ini sepenuhnya untuk aku majukan AMNO bukan memikirkan cari pada orang lain nak bersama-sama nak pergi kepada nombor sekian nak pergi kepada nombor sekian pergi nombor sekian akhirnya masa dan tenaga terbuang untuk naik begitu naik diturunkan naik diturunkan maknanya Tan Sri kalau kalau betul-betul itulah pemikiran dan amalan Tan Sri saya rasa itu sesuatu yang sangat murnilah Tan Sri Memang saya sebut banyak kali dan sampai hari ini pun setiap kali saya berjumpa dengan perwakilan AMNO ketika menawarkan ini saya menyebut perkara itu. Saya betul-betul untuk membantu parti. Bantu presiden dan timbalan presiden untuk menghadapi penaraya. Berbekalkan sedikit sebanyak pengalaman, mungkin ada sedikit sebanyak kebolehan untuk bantu parti. Kerana nanti orang, orang akan bertanya, kalau tak pegang jawatan pun boleh bantu. Tetapi yang nak jadi naik presiden ni sebab secara otomatiknya naik presiden Amno termasuk ketua-ketua sayap akan duduk dalam jawatan kuasa pengurusan parti yang dipengusikan oleh timbalan presiden dan ini kita merencanakan program, strategi, melaksanakan apa yang diputus oleh MKT dan melihat pengurusan parti perusahaan ha, di sinilah yang saya nak masuk sebab saya dulu pun pernah menjadi naik presiden pada 2004 yang lalu Okey, Tan Sri, kita terpaksa berhenti sebentar Tan Sri. Uh, lepas tu kita sambung dalam segmen yang kedua kepada Aura 13. Para penonton, bersama dengan kita ialah Tan Sri Isa Abdul Samad. Uh, sebagaimana yang kita tahu, uh, salah seorang calon untuk kerusi uh, naib Presiden UMNO, enam orang, salah seorang daripadanya ialah Tan Sri Isa. Dan kita jumpa selepas ini bersama dengan Tan Sri lagi beberapa soalan yang akan dibuka dan akan dijawab oleh Tan Sri. Jumpa selepas ini. Tan Sri saya nak sambung perbualan kita ni nak minta Tan Sri komen menyentuh beberapa perkara mengenai pemilihan cara baru ni. Sejak tahun 2009 dirangka pemilihan cara baru, kalau dulu 2500 orang yang memilih, sekarang ini 146500 orang. Katakanlah 150000 orang yang memilih. Pertama sekali, apa respon respon awal Tan Sri bila tahun ini dia mengukakan perancangan yang berbeza untuk memilih uh, pimpinan AMNO ini dibandingkan dengan yang lepas-lepas. Respon saya yang pertama ialah saya amat bersetuju. Kerana pada hemat saya pemilihan yang dibuat oleh ramai orang lebih baik daripada pemilihan yang dibuat oleh bilangan yang sedikit. Serupa juga lah macam kita berbincang pendapat ramai, ramai mengeluarkan pendapat lebih baik daripada dua tiga orang mengeluarkan pendapat. Itu satu transformasi yang memang dihasratkan oleh Yang Berhormat Datuk Najib apabila mengambil alih sebagai presiden parti yang pertama. Yang kedua saya lihat di pengkat akar rumbi kemeriahan AMNO tu wujud balik. Di mana setiap cawangan berusaha mencari ahlinya untuk mencukupkan korum dalam musyarakat cawangan. Kerana mereka tahu tahun ini mereka ada hak ketua cawangan, naib dia, puan muda, wanita, putri. Jadi ini menjadikan pemimpin-pemimpin parti di pengkat geras Run Akaumi begitu aktif. Begitu aktif. Dan ini juga suatu peluang yang baik bagi melibatkan pemimpin Akaumi ini kepada pemilihan parti pengkat pimpinan dan mengetahui soal-soal isu-isu nasional yang lebih jelas. Apabila kita ramai bertanding, tentu yang ramai yang bercakap mengenai perjuangan, dasar parti, dasar kerajaan. Dan ini memberi peluang kepada pemimpin-pemimpin akar umbi ini menemui calon-calon ini dan dapat mendengar apa kehasrat, tujuan dan juga dasar parti kita, kerajaan dan sebagainya. Di samping, faktor yang uh, tak kurang penting, hubungan antara pemimpin dengan akar umbi itu bertambah akrab. Apabila ada pemilihan seperti ini Tuan Sri, ya, itu, itu yang, yang positifnya Tetapi yang kita tengok dalam akhbar Bahkan cara terbuka Pemimpin-pemimpin UMNO memberikan pendapat Yang agak uh, menyentuh beberapa perkara Yang boleh dikatakan uh, Boleh dibaiki lagi lah dalam cara metodologi pemilihan tahun ini. Pertamanya masa tak cukup dia kata masa tak cukup. Tadi Tan Sri duduk aja saya tanya pun memang masa tak cukup. Nak pergi Sabah pun sekali pergi nak pulang lagi pun mungkin tak ada tak ada masa nak pergi negeri yang besar seperti itu. Ada yang yang saya dah baca dalam blog oleh kerana nak memburu roadshow ni ada sampaikan sampaikan tak sihat masuk hospital. Uh, itu, itu yang, yang digambarkan eh. Jadi dan kebanyakan pula Nombor dua, nombor dua Tan Sri digambarkan Yang ini kata menguntungkan menteri Timbalan menteri Orang yang berjawatan dalam GLC dan sebagainya Sebab mereka ada kedudukan kedudukan nama mereka terpampang biasa dalam akhbar dalam televisyen dan sebagainya mereka sudah dikenali tetapi dia kata sebahagian besar daripada calon ni sebenarnya adalah yang tidak dikenali langsung nama-nama itu kecuali di kalangan beberapa orang dalam AMNO apa apa respon Sri tentang itu pertama dari segi kesuntukan masa saya fikir itu tak ada banyak masalah sebab kita tak boleh banyak sangat membuang masa ini untuk penumpuan pemilihan parti kita ada tanggungjawab lain kalau terlampau panjang sangat proses period atau waktu pemilihan parti ni banyak kerja tak jadi kerana fokus kita sudah ke arah itu ha, kalau nak tambah pun mungkin tambah sedikit ya. tapi saya tak bersetuju terlalu panjang lah kerana banyak masa akan terbuang bukan makna terbuang yang tak berfaedah untuk politiknya ya hmm. tapi untuk menjalankan tanggungjawab kita akan terpaksa Kuangkan sikit. Itu yang pertama. Yang kedua dari segi komen-komen sistem baru ni memang ada lah. Cuma, cuma antaranya ialah terlalu bebas sangat untuk orang bertanding. Ha, ini suatu yang boleh difikirkan kemudian. Saya pun berpendapat begitu. Mesti ada sikit sebanyak bukan sistem kota tapi adalah beberapa cawangan katalah berdasarkan jumlah cawangan. Ha, kalau misalnya kata seorang yang nak bertanding, berapa orang cawangan? mungkin ada satu cawangan cadang, satu cawangan sokong. Tak adalah dia pergi saja terus daftar. Dan ini mungkin akan ada yang nakal-nakal masa akan datang. Saja-saja nak mencemarkan nama presiden atau timbalan presiden. Dia masuk bertanding. Dan ini dah jadi macam suatu bahan yang main-main. Ha, ini kita tidak mahu dalam pemilihan UMNO sebab... Yang nak jadi presiden dan pemimpin UMNO ni Yang merupakan pemimpin negara Itu antara perkara-perkara yang boleh kita baiki lah Yang kedua yang perlu dibaiki Yang dikomen oleh ramai lah Waktu peraturan berkempen ha, Yang disebut terlalu ketat Tetapi saya bila ditanya Saya sebut kadang kita selalu terlupa Selepas pemilihan kita tak bercakap lagi mengenai Tak bercakap mengenai peraturan pemilihan Sebab kita dah habis pemilihan Sepatutnya selepas pemilihan ini Kita bercakap mengenai Proses pemilihan itu Caranya dan kita baiki ha. Dalam pemilihan kita tak boleh elak Untuk calon menemui perwakilan Super macam pilihan raya Kalau pilihan raya mesti calon pergi jumpa orang Kalau tak jumpa orang Macam mana boleh jadi calon Itu yang pertama Yang kedua calon mesti dibenarkan untuk bercakap untuk bercakap, berinteraksi dengan Uh, perwakilan Dan ini pun kita amalkan dalam pilihan raya Cuma Alhamdulillah Pihak pengurusan Dari segi jatan kuasa disiplinnya Telah melonggarkan uh, Dan insyaAllah saya kata pada masa akan datang Selepas pemilihan nanti kita mesti berbincang Sistem pemilihan kita Dan kita untuk baiki untuk 3 tahun akan datang Kalau tidak besok kita lupa Bila tahu 3 tahun akan datang Kita nak pilih kita komplain balik itu sayang saya lihat. Okey, Tan Sri, ya, satu lagi yang kenyataan yang Tan Sri keluarkan ya, yang dipetik dalam dalam akhbar dan di mana-mana. Tan Sri kata Tan Sri bertanding ini bergerak secara solo. Uh, dan uh, Tan Sri tidak memikirkan kalau ada orang ada pakatan di sana, pakatan di sini dan sebagainya. Ada understanding di sana, understanding di sini dan sebagainya. Tan Sri tak ambil pot sangatlah perkara itu. Tan Sri lebih selesa dengan cara Tan Sri iaitu untuk pemilihan ini, aku I'm going solo. Macam mana Tan Sri itu? Dari segi track record saya, memang saya tak setuju pertandingan UMNO ni sebagai satu pertandingan keluarga. Dibuat kelompok-kelompok sebab, sebab tahun 93 tu saya kumpulan yang menentang tim wawasan yang dikepalai oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika itu saya menentang saya lawan ha, ketika itu sebagai ketua pemuda Malaysia berlawan dengan sahabat saya Tan Sri Rahim itu pendirian saya sebab bagi saya untuk pilih pemimpin ini kita tidak boleh memilih secara selongok macam saya kata kita kena pilih satu-satu kita tak boleh ikut rakit. Masuk dalam rakit tu kita pilih tak boleh. Kita mesti pilih satu-satu. Supaya pilihan kita itu lebih tepat. Itu yang saya sebut saya tidak berminat dari segi bertanding mengikut kumpulan ini. Lebih baik kita pilih secara satu-satu. Tambahan pula yang bertanding ni semua amno. Kalau kita berlawan dengan pembangkang tentulah kita ada tim kita. Ini kita bersama-sama amno dalam satu keluarga. Keputusannya kita terima Walaupun mungkin orang tu saya tak setuju Tapi saya kena terima Bila kita dah Keputusan dah dibuat Ini kita merupakan satu Bukan saja Prinsip pertandingan tu Tapi ini merupakan suatu Kepahaman kekeluargaan yang baik Itu sebab saya tak ada minat dari segi tim-tim ni. Uh, Tan Sri, ya, eh? dari si suasana, saya nak cerita suasana ni. Tan Sri pun memandang suasana ni agaknya lebih lebih bird's eye view, lebih lebih lebih, lebih luas lagi agaknya. Uh, kalau kita lihat, lihat kali ini, biasanya dalam pertandingan UMNO, terutamanya kalau ada pemilihan, zaman pemilihan seperti ini, tahun pemilihan seperti ini, dengan buku-buku yang keluar, surat-surat layang yang keluar, tersebar buku ini, buku itu, di peringkat cawangan, di peringkat bahagian, di peringkat negeri, sampailah di mana persidangan pun dihulurkan buku-buku tersebut dan kandungan buku-buku tersebut tak lain daripada fitnah sana fitnah hmm. sini ha, tapi nampaknya bagi tahun inilah nampaknya surat layang tu pun tak berapa nak nampak buku pun ya. masih tak ada tak ada di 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 pasaran tak ada di, di edarkan itulah perubahannya dengan media yang baru ni huh. tapi ada pengganti blog jadi <laughs> <laughs> ya ini dia dah berubah memang saya pun sebut di beberapa tempat hmm. kau tidak baca macam, -macam surat layang keluar untuk mengkritik sama ada dibuat oleh orang parti atau luar parti pembangkang umpamanya berlaku tapi kali ini memang terlalu kurang sangatlah sehingga hari ini kalau ada pun keluar buku buku mungkin menceritakan tokoh ni punya pengalaman dan sebagainya ini peranan ni dah diambil oleh media baru itu sebab dalam blog-blog macam-macam cerita ha, ada yang baik ada tak baik mengikut kepada mereka yang punya blog siapa yang mereka nak sokong itu ganti kepada proses apa amalan yang dibuat oleh kita dulu sekarang dah blog ambil alihlah media baru <San -tuan> <San -tuan> jadi jadi macam ni kalau tan sri kata kalau amalannya tan sri tengok pemilihan presiden dia mereka pemilihan perdana menteri di United Kingdom negara-negara lain termasuk Australia baru-baru ni misalnya peranan media baru ni sangat-sangat penting ya. sangat-sangat hebat Tan Sri sendiri macam mana? Macam mana Tan Sri menggunakan media baru? Untuk untuk kita meyakinkan perwakilan supaya mengundi Tan Sri Isa Samad sebagai salah seorang naib presiden UMNO. Kita guna juga media-media baru yang mesti kita buat. Kerana yang ini seperti saya kata diminati terutama golongan muda dalam parti. Mungkin golongan lama mereka tidak begitu ambil uh, kisah sangat sebab sistemnya masih mereka mengenali pemimpin tu lebih ha lebih awal daripada golongan muda dalam parti ni. Golongan muda dalam parti tentu dia tak mengenali saya. Sebab saya uh, orang lama. Mungkin kalau ada pun sebahagiannya daripada negeri 9 sebab saya jadi besar lama mungkin dia tengok masa dia sekolah rendah dulu. Hmm. Tapi tempat lain dia tak mengenali. Jadi kita terpaksa menggunakan benda ini juga untuk golongan-golongan uh, muda ni. Insya-Allah saya percaya. Ini sebagai satu Kalau dibuat secara yang baik Tentunya akan memberi faedah yang baik Tapi kita tak boleh elak dan lari daripada ini Itu sebab saya sebut di awal tadi UMNO mesti mampu untuk menguasai media baru ni Bukan makna kita kawal tidak Tetapi makna kita menyertai Dan dapat mengatasi setiap apa yang disebut Oleh pembangkang khususnya Bagi kita mempertahankan parti dan kerajaan Tan Sri, tadi Tan Sri menyebutkan kalau menang Tan Sri akan menyumbang uh, dalam struktur parti, uh, dalam pentadbiran parti untuk membawa AMNO yang menjadi komponen terpenting dalam bahasa nasional khususnya untuk PRU yang ke-14 yang akan datang ni. Kalaulah ditakdirkan kalah. Apa pula yang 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 Tan Sri nak lakukan kepada parti? Kalau kalah saya terus akan menyumbang sebab ada prinsip pengalaman saya ketika saya digantung hak saya nah, cuma ketika itu ada orang silap ingat saya dipecat saya tidak dipecat saya digantung hak saya iaitu tidak boleh dipilih tidak boleh memilih tidak boleh dilantik tak boleh melantik tapi ahli amnu terus tu sebab masa 205 sampai 208 bila saya jadi ketua bahagian balik parti tak pernah meninggalkan saya apabila ada pelanggaran kecil saya memang dijemput untuk menjadi tenaga. Itu sebagai bukti bagi saya lah. Bahawa sama ada saya menang atau kalah apa pun. Kerja untuk parti itu memang akan saya buat. Ha, tetapi kalau menang, saya kata tadi, saya duduk dalam mainstream tu. Ha, dalam mainstream tu. Jadi inilah yang nak saya sumbangkan secara yang lebih berkesan. Bersama-sama dengan rakan-rakan lain. Tentulah kita dapat menyumbang ketika kita masuk dalam mainstream daripada luar tentu berbeza ha, dari segi keberkesanannya lah. Nazri, uh, kita sudah jadi penghujung ini uh, Di sana tu melalui kamera-kamera tu Tan Sri Kata kalau ada 150 ribu perwakilan 3.5 juta ahli-ahli UMNO belum. Apa agaknya sepatah dua perkataan yang terakhir untuk keluar daripada mulut Tan Sri ya. kepada mereka yang sedang menonton secara ini. Okey, yang akhir saya mengharapkan perwakilan UMNO yang RM146,000 itu beri peluang kepada saya untuk menduduki semula jawatan Nek Presiden itu dan insyaAllah mereka boleh nilai akan khidmat saya setelah saya dipilih menjadi salah seorang Nek Presiden. InsyaAllah. Okey, uh, para penonton yang berselian. Terima kasih yang tidak teringat kepada Tan Sri Syah Samad yang datang ke studio IMR TV ini dan uh, kita telah mendengar daripada beliau telah mendengar uh, intipati perjuangan beliau telah mendengar agenda yang akan diletakkan kepada AMNO oleh beliau dan juga tentang beberapa perkara yang nak dilakukan oleh beliau yang beliau nak masuk untuk mengurus mentadbir urus AMNO khususnya bagi mendepani PRU yang ke-14 yang akan datang ini. Terima kasih kepada Tan Sri, terima kasih kepada para penonton, terima kasih kepada perwakilan, terima kasih kepada ahli AMNO seluruhnya yang sedang men menonton siaran daripada AMR TV yang namanya Aura 13 sempena dengan pemilihan AMNO tahun 2013 ini. Cukup setakat itu, aku lakukan lihat dan astagfirullahaladzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.